Pertambahan jumlah sabitan kes rasuah membuktikan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM serius membanteras gejala tersebut. Dalam pada itu, Timbalan Ketua Pesuruhjaya SPRM Dato' Mustafar Ali menolak dakwaan yang mengatakan masalah rasuah di negara ini kritikal. Bagi menyokong kenyataannya, beliau berkata SPRM mempunyai laporan yang boleh membuktikan bahawa rasuah di Malaysia adalah terkawal. Malah Konvensyen Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB mengenai pencegahan rasuah IACC memuji usaha kerajaan dengan menyatakan Malaysia menerima syor untuk amalan terbaik dengan sejumlah 23 bidang, iaitu jumlah tertinggi daripada semua negara yang disemak semula. Dalam pada itu, beliau menegaskan SPRM tidak akan menghiraukan tindakan NGO termasuk delegasi IACC yang cuba melabelkan Malaysia sebagai negara mempunyai masalah rasuah yang kritikal. Referred to the individual or the personality that mentioned that, saying that corruption is very serious, whereas there are certain parties saying that try to compare with other country that belong to the you know, the speakers. I don't want to, you know, create another. Kadar sabitan kes oleh SPRM meningkat kepada 54% pada 2009 kepada 78% pada 2014. Dalam indeks persepsi rasuah pula, kedudukan Malaysia meningkat 3 anak tangga daripada kedudukan 53 daripada 175 negara pada 2013 kepada kedudukan 50 pada 2014.